Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi tidak lagi mempunyai kawalan ke atas parti itu berdasarkan apa yang berlaku di Sabah, menurut penganalisis politik Jeneri Amir. Jeneri yang juga fellow majlis profesor berkata walaupun UMNO Sabah mempunyai otonomi, ini tidak bermakna pemimpinnya dibenarkan mencetuskan krisis melalui gerakan politik. Seorang lagi penganalisis, James Ching daripada Institut Asia Yudhoyama,